area under a curve about x exists. Alright, so kita nak tengok luas di bawah graf kalau ianya melibatkan pengiraan pada x exists. Alright, rumus dinyatakan bahawa rumus untuk area under a curve about x exists adalah a is equal to integration of a to b. A adalah maximum limit, b adalah minimum limit. Jika sekiranya kita ada satu function of x dx. Alright, so a ini, this is a ini adalah maximum limit, b adalah minimum limit, right? B adalah maximum limit. Alright, so ini adalah definite integral. Kita akan dapat satu nilai disebabkan luas di bawah graf diberikan limit a sehingga b. Ini merupakan contoh untuk area under a curve about x exists. Okey, katakan diberikan soalan calculate area under a curve for y equal to x, x tolakkan dengan 2. So curve ini sekarang adalah curve y equal to x, x tolakkan dengan 2. Dan dia ditulis di sini about x exists. That means sekarang kita akan lakukan kiraan calculation berdasarkan kepada x exists. Okey, di sini dia akan bagi koordinat lah, bounded by x equal to -2 and x equal to 2 di sini. So ini adalah curve yang kita nak kira, curve yang kita gunakan, dan ini adalah area under a curve yang kita nak kira luas dia. Alright, luas dia, area under a curve. So berdasarkan kepada curve yang diberikan, iaitu curve ini dalam function of x, this one. So curve ini sekarang diberikan y ini sekarang dalam function of x. So kita boleh gunakan straightforward. So kita nak cari pada area yang ini berapakah nilai dia, dan pada area yang ini berapakah luas di bawah graf dia. So dia ada dua area yang perlu kita cari. So kalau kita lakukan calculation, kita akan kira satu-satu. Alright, kalau saya akan divide kepada dua area. So area A dan juga area B. Kita akan kira asing-asing. Kalau kita tengok di sini, di area A limit kita adalah daripada -2 ke 0, dan di area B limit kita adalah daripada 0 ke 2. So apa yang akan kita buat kalau kita tengok rumus asas dia? Saya gunakan yang B ni you buat kemudian. You buat A terlebih dahulu, B ini duplicate apa yang berlaku pada area A. Rumus asas menyatakan, kalau dia about x exists, ini adalah rumus asas dia, A B function of x dx. Ini adalah rumus asas. So daripada rumus asas yang ini, kalau kita perhatikan pada bahagian A, kalau kita tulis untuk bahagian A, di sini saya letakkan A, area A. So untuk area A yang ini, kalau you perhatikan, limit kita sekarang adalah daripada -2 ke 0. Kenapa -2 ke 0 dan bukan 0 ke -2? Because kena ingat ini adalah bahagian A. A adalah minimum limit, B adalah maximum limit. So -2 lebih kecil daripada 0. Fx adalah yang ini. Alright, lengkungan yang diberikan itu. Alright, curve yang diberikan itu adalah dalam function of x. Just guna pakai sahaja, yang mana fx kita sekarang adalah x dalam bracket x tolakkan dengan 2 dx. Alright, so kalau saya expand persamaannya ini, dia akan jadi -20 x square tolakkan dengan 2x
dx. Alright, x darabkan dengan x darabkan dengan 2. Oke. Maka persamaan kita sekarang kalau kita integratekan, kita akan dapat x power of 3 over 3 tolakkan dengan 2x power of 2 over 2, dan limit kita adalah di antara negatif 2 ke 0. So kalau saya simplify, so persamaan ini akan jadi x power of 3 over 3 tolakkan dengan x square. Limit adalah daripada negatif 2 ke 0. So sekarang barulah kita boleh masukkan nilai maksimum dan juga minimum limit ke dalam persamaan yang telah kita integratekan in order untuk kita mencari area A. Okey, masukkan saja. So you akan dapat dekat sini adalah 0 kuasa 3 per 3 tolakkan dengan 0 kuasa 2 tolakkan dengan, right, kena tolakkan because kita nak cari perbezaan di antara limit yang ini. Okay, so kita akan dapat negatif 2 power of 3 over 3 tolakkan dengan negatif 2 power of 2. So seterusnya jawapan yang sepatutnya kita dapat untuk area yang pertama adalah 20 per 3 unit square. Kenapa unit square? Because ini adalah area, alright, luas. So luas bagi area A adalah 20 per 3 unit square. So apa yang berlaku dengan area B? Okay, so area B kalau kita boleh pisahkan. Okay, now area B ini dia akan duplicate apa yang berlaku pada area A. Alright, so di sini nanti, okay, apa yang akan kita buat, kita tulis mula yang ini. Alright, persamaan dia. Okay, just tulis mula. So untuk area B, tulis mula yang ini. Alright, prefer tulis yang ini, this one. Okay, yang telah kita expect. X square tolakkan dengan 2x dx. So apa yang berubah? Hanya limit dia sahaja yang berubah. Kalau tadi daripada negative 2 to 0 untuk area A, negative 2 to 0, untuk area B, area dia adalah daripada 0 to 2. Okay, di sini area B, okay, adalah daripada 0 minimum limit ke 2 maximum limit. 0 lebih kecil daripada 2. Kalau untuk A yang tadi daripada negative 2 to 0. Alright, so di sini area dia. Untuk kita tentukan limit pada area A dan juga area B. So hanya itu saja yang berubah, area. So penyelesaian dia setiap penyelesaian yang sama. Alright, so you akan duplicate value dekat sini ke sini. Okay, this one is x power of 3 over 3 tolakkan dengan x power of 2. Limit adalah daripada limit yang baru 0 ke 2. Alright, so masukkan limit, maximum limit ke dalam x, tolakkan dengan masukkan minimum limit ke dalam x. Alright, untuk kita dapatkan area pada B. Alright, so kita akan ada 2 kuasa 3 per 3 tolak 2 kuasa 2. Okey, yang ujung ini saya tak letak sebab dia akan jadi kosong. Kalau kita letak kosong di sini, kuasa 3 dia akan jadi kosong. X kita letak kosong pada x ini, kuasa 2 dia akan jadi kosong. So, saya buat begini saja. Right, so supposed to be kita akan dapat untuk area B adalah negatif 4 per 3 unit square. Kenapa diletakkan di sini negatif? Why negatif? Okay, ianya menjadi negatif disebabkan oleh, kalau you all tengok dekat sini, memang pada area B ini, lengkungan area B ini, kalau kita merujuk kepada, okey, pembetulan, saya baru perasan, ini adalah Y, this one is X. Kalau kita rujuk kepada X axis,
area B ini berada pada negative side of Y axis. Alright, so that's why ianya negative. So pada kiraan total dia nanti kita kira dia sebagai positif. So maksudnya sekarang, alright, total area kita iaitu AT, okay, adalah gabungan daripada area A campur dengan area B. Alright, area A kita tadi nilai dia adalah 20/3. Okay, campur dengan area B tadi adalah 4/3. Okay, area B saya nyatakan tadi nilai dia adalah negatif 4/3 jawapan dia. Alright, this one tadi negatif 4/3. Now, negatif ini, saya ulang sekali lagi, negatif ini menunjukkan dia berada pada negative side. Right? Dalam calculation, bila kita kira area, kita tak boleh letak dia negatif. Kita kena letak positif. Kerana area tak boleh negatif. Okay? Luas tidak boleh negatif. Ianya mesti positif. Alright? In order untuk kita kira. Alright? So, total untuk area total kita sekarang ini adalah 8 unit square. So ini adalah jawapan dia. Alright, kalau you buat, you dapat area A, kemudian you dapatkan area B, you kena jumlahkan kedua-duanya baru you akan dapat markah penuh. Alright, sebab dalam soalan ianya melibatkan dua bahagian, iaitu bahagian belorek yang pertama dan bahagian belorek yang kedua yang kita tandakan sebagai A, dan satu lagi kita tandakan sebagai B. Cari luas iaitu area pada bahagian A, kawasan belorek A. Cari luas iaitu A pada bahagian belorek B. Tambahkan kedua-dua nilai berkenaan, so you akan dapat area